Macam mana Kak Azul? Rakan fit okey? Rakan fit, Kak Zul dah jemput juga. Tapi yang kat sini Kak Zul nampak ada 2 orang baru masuk. Ni Syami Zaini dengan Ruslina. Ada lagi lah yang lain tu. Tapi kalau Lim nak teruskan dulu, it's okay. Kak Zul dah inform dia orang. Emma pun baru masuk. Okay, boleh lah kalau ni kita just teruskan. Dan insyaAllah kita harap dia orang masuk lah. InsyaAllah. Yalah. Okay. Recording stopped. Kenapa berhenti? Recording in progress. Masya Allah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang semua coach ataupun leaders daripada 2 tim TKO, iaitu TKO Kitani dan juga TKO Rakan Fit. Okey. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Bila kita memikirkan sesuatu itu kita buatkan, insya-Allah Allah akan tetap berikan laluannya, caranya. Walaupun tadi link yang diberi begini-begini, tapi alhamdulillah sebab niat kita tu baik. Kita mahu bantu seramai mana orang untuk jadi macam apa yang kita nampak. Jadi kalau kita sudah sehat dan kita tahu ada lagi satu peluang yang lain kan, why not? Why not you? Why not now? Jadi orang yang sangat sesuai untuk memperkenalkan kami panggil di sini lah marketing plan. Okey, dan orang yang pakar dalam ini ialah apa-apalah Kak Lim ni kan sudah dengar itu dia punya video. masih juga ada soalan-soalan. Jadi insya-Allah malam ni kita empty the glass. Kalau empty the glass maksudnya kita start daripada zero. Whatever planning, marketing yang lain yang pernah kita lalui, MLM yang lain tu, piramid kah, apakah, okey, buang, kosongkan, okey, dan terima ini ilmu yang kita dapat malam ni, sebab ilmu ini sangat-sangat best, sangat power. Siapa yang boleh siapa yang boleh kuasai ilmu ini, macam Kak Sadia sebut, kalau dari bulan Februari aku tahu dia bilang sekarang sudah kau jadi active world team. Masya Allah. Okey, begitu powernya. Jadi kan tidak mustahil yang nanti Presiden Talk ni kan, macam mana dalam beberapa bulan saja dia boleh terus bukannya pergi Presiden team, tapi terus pergi Presiden 20K. Okey, ini sangat ilmu yang power dan kita tahu dia ada dalam buku review kan, semalam kita ada sebut je certain way, kita ada certain way itu juga sebenarnya, tapi dengan cara TKO. Okey, kita banyak cara untuk dalam Herbalife ini untuk jadi presiden, tapi kita mau guna cara TKO supaya kita ada visi yang sama. Kita ni ataupun Rakan Fit sebenarnya itu adalah di bawah TKO Ustaz CCM Azman Asma, saya panggil lah. Kita kenal dia sebagai master head coach. Ya Allah, panjang pula kakak kali punya introduction untuk kita punya speaker malam ni. Masya Allah, tabarakallah. Jadi dengan ini saya berbesar hati dan alhamdulillah laluan tu sangat mudah. Okey, abang sebut mana alamat saya mau bagi hadiah. Masya Allah, baru terfikir di kepala kan. Jadi ada message dan inilah history sudah, inilah yang berlaku pada malam ini dan alhamdulillah kita sama-sama berjuang bukan untuk kita seorang tapi untuk tim kita. We are the leaders. We are not coming ourselves saja, kita sendiri, tapi kita coming with others. Okay? Jadi dengan ini saya persilakan Bam Apai untuk meneruskan tentang marketing plan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani
Ya kauli. Dengar tak? Dengar tak suara saya? Alhamdulillah. Saya dijemput oleh Kak Lim lah. Terkejut juga saya, dia kata, Abang Pai boleh tolong tak cerita pasal marketing plan. Saya kata boleh aja, tapi tadi saya pun bergegas-gegas ya menyiapkan saya punya slide yang lama tu diperbaharui sedikit untuk semua. So selamat pagi, have you your shake today? Okay. Sekarang ni saya cuba share ya. Saya punya slide sebentar. Slide saya screen share. Nampak sudah yang ni? Okey. So mari kita mula hari ini, hari Ahad ya. Kita santai-santai je ya. Ilmu yang kita dapat hari ini santai-santai. Kalau boleh, sepatutnya kalau marketing plan ni untuk orang Sabah, saya kena pergi ke Sabah bah. Bukan di sini. Jadi boleh pergi ke Kundasang dan panjat Gunung Kinabalu itu. So, hari ini kita akan tengok bagaimana marketing plan yang ada dalam Herbalife. Saya bukan orangnya yang arif sangat tentang marketing plan, tapi bila isteri saya bermula dalam Herbalife ini, saya melihat salah satu yang saya lihat ialah dalam buku SMP itu saya tengok marketing plan. Sebuah company itu kita akan tengok bagaimanakah dia menyusun marketing plan-nya untuk memperkembangkan bisnes dia. So yang itu yang penting. So pada hari ini kalau ada buku catatan ke, bolehlah dicatat. Nak tanya selepas ini boleh ditanya. So sebelum kita mula, hari ini kita lihat marketing plan potentialnya. Bentar ya. Okay. So our mission at Herbalife Nutrition is simple, to change people's life through high quality nutrition and proven business opportunity. So pada hari ini kita akan tengok bagaimana Herbalife melihat business opportunity. So sebelum tu saya suka, sebab hari malam kan, hari Ahad. So kita tadi Abang Wi dia suka gelek kan. So hari ini kita ada exercise renggang diri dulu ya. Renggang diri, renggang rupa dulu. Kita senyum ya. Hari ini kita perlu senyum. Sebab saya pun nak hilangkan stres. Ini rasa gemuruh ni. Sharing sama orang Sabah bah. Jadi kita senyum. Senyum kerana dia meriliskan ya dos happy chemical. Happy chemical, kita rasa seronok. Kita rasa seronok. Dan pada hari ini juga kita perlu don't forget to hug yourself. So cuba kita mula ya. Hug yourself. Terima coba peluk diri ya. Pejamkan mata, ya Allah, terima kasih memberikan tubuh badan ini senyum, rasa happy, seronok ya, bayangkan ya. Alhamdulillah. Selepas ini malam karang boleh peluk isteri ya, yang ada isteri peluk isteri, yang ada suami peluk suami ya. Yang belum ada, tunggu ya, cari orang pasangannya. Okey. So yang ini dia improve your mood lah, improve your mood. Bila peluk diri itu kita rasa diri kita rasa tenang. Hormon kortisol, stres hormon tu tiada. So hari ini hari Ahad, saya tak mau stres-stres. Kita tengok satu persatu marketing plan yang ada ya. Ini saya lah. Saya letak gambar yang ini. Katanya saya ada saudara kembar, tapi saya belum jumpa saudara kembar saya ya. Ya. Belum jumpa lagi, belum jumpa nanti. Kalau jadi presiden tim nanti ke US nanti jumpa adik kembar saya. InsyaAllah. So yang ni siapa tak tahu Herbalife, Cristiano Ronaldo, seorang pemain bola ya. Saya pun suka bermain bola, dia dengan saya tiada beza ya. Cuma dia main klub, main negara, saya semua main untuk sekolah ya. So kami memang in terms of fitness, saya dengan dia tengok badannya ya. Badannya fit ya. 24/7, saya dengan dia tiada beza. Saya di belakang, dia tinggi lebih sikit.
Tapi sebab kita Muslim kan, Muslim kita kena jagalah, kena tutup aurat tu, kena tutup aurat. Dengan Cristiano Ronaldo saya tutupkan aurat dia. Okey. Okey, baru saya mau kenalkan diri saya. Ini biodata saya. Biasanya nama yang penuh Muhammad Faizari Muhammad Noor, umur 35 tahun, terbalikannya 53 sebenarnya sekarang. So, biasa orang panggil saya Fai, Apai ataupun botak lah, botak. Jadi botak pun timbul kan, botak timbul. Kalau saya rasa diri saya ni orang yang biru, suka huha-huha, tapi isteri saya kata saya orang hijau. Very particular in numbers. So kalau tengok gambar saya tu dulunya 93 kilo dan sekarangnya 80 kilogram. Tak banyak Saya memang suka sports, tapi pada 93 kilo tu bila naik tangga tu sudah rasa mengah. Lutut pun rasa sakit. Bila main futsal, main bola tu terasa. Walaupun pada usia 50-53 masih main bola padang tu. Minat tu terlalu sangat. Dia sebab Cristiano Ronaldo tu kawan. So jadi dia begitulah. So dibesarkan di Bukit Galing kerana bapa tiri saya ketika itu dia seorang polis hutan di Kuantan, dan di Simpang Renggam pun di kamp polis hutan. Kemudian dibesarkan di Kampung Datuk Keramat, Kuala Lumpur. Nama Kampung Datuk Keramat tapi di tengah bandar bandar Kuala Lumpur. Kemudian sambung belajar di Seremban Negeri Sembilan, Seremban Negeri Sembilan, Sekolah Teknik Tuanku Jaafar selama 2 tahun. Kemudian melanjutkan pelajaran ke Skudai Johor, Perak UTM. Selepas itu saya belajar di Sapura, Motorola, dan sekarang ini berjawatan seorang pensyarah di Universiti Teknologi Petronas dalam bidang mekanikal. Dan Sabah ini amat dekat dengan saya. Sabah amat dekat dengan saya. Kerana suatu ketika dulu ketika umur saya 2 tahun, 1976, saya bersekolah di Sabah, di Tanjung Ngaru. Di Tanjung Ngaru tu dia dekat dengan saya. Dan banyak projek-projek saya ketika itu masa saya bekerja, saya berada di Lahad Datu, di Sandakan. Yang paling best kalau saya pergi Tawau, turun saja di Tawau mesti kena itu sup payau itu. Sup payau kan, sup rusa tu. Lepas tu kawan saya tu dia manager airport Tawau tu, dia kata dia orang sempurna kan. Dia kata tidak sempurna tu kalau tak sampai sempurna katanya. So, kami pergi ke Sempurna. Dan Sabah ni memang dekatlah di hati saya. Hari ni pula orang Sabah yang jemput kan. Terus saja kata ya, tak ada tolak. Okey, di mana saya dalam Herbalife? Yang sebenarnya saya dalam Herbalife ni beginilah saya dalam Herbalife. Itulah saya. Kerana yang memulakan dalam Herbalife ni adalah isteri saya, bukan saya. Saya tak terlibat langsung. Sampai hari ini pun tak terlibat langsung. Secara berada di belakang membantu isteri. Dia kata dia mula-mula katanya permulaannya kerana sakit lutut Kemudian sebab dia instruktur Zumba dan dia memerlukan satu alternatif yang baru dan berjumpa dengan Ustaz Man. Di situlah mula titik tolaknya dia mengambil Herbalife. Saya beginilah, dibawa, ditariknya ke mana-mana. Yang pertama spark dia ialah dengan Dr. Idrus. Dr. Idrus, Presiden Executive President Team, Senior Executive President Team, kerana dia ada 2 President Team di bawahnya, First Line President Team di bawahnya. So ketika itu di Shah Alam, isteri saya tarik saya ke sana. Dia mudah aja, dia kata, bang, kalau bawa kereta ni penat lah bang, tolong drive. Itu cara dia nak mengheret saya bersama. Jadi saya kena jadi driver. Dan secara tak langsung kena masuk dalam dewan juga. So part time, sometimes, no time. Itulah saya. Sekarang ini mula mengorak langkah lah, tapi saya lebih suka kepada marketing plannya. So the 2021, alhamdulillah isteri saya menjadi Active World Team. Active World Team. Inilah Datin Nur Azura. Ada Datin depan tu, Nur Azura. Dia lah, usaha dia lah yang menjadikan kami ni naik jadi Active World Team. So saya sebenarnya masih lagi cicah saja di air tu. Belum penuh masuk kakinya.
Tapi kalau ustaznya sudah masuk semua kakinya kan, sudah pencen semuanya. Jadi pencen dari guru, kakinya semua masuk Herbalife 100%, ya, full time. So ini saya. Okey. Dalam Herbalife, kalau kita tengok traditional business dalam Herbalife, ya, kita mulai ya. Ini konsepnya, ya. Bermula daripada kalau dari pengeluar ataupun daripada kilang, dia akan hantar kepada pemborong, ya. Next dari pemborong kepada peniaga dan peniaga kepada pengguna. Tetapi dalam Herbalife, kita merangkumi pemborong dan peniaga, ahli bebas Herbalife Nutrition. So di sinilah nanti Herbalife memberi kita nilai borong itu dan nilai perniagaan penjualan itu pada ahli bebas Herbalife. So ini sistem rantaian pengedaran jualan langsung dan yang atasnya rantaian pengedaran tradisional yang berbeza. So di sini kita tengok satunya. Dalam perniagaan, kalau kita lihat Robert T. Kiyosaki, so linear income versus residual income. Apakah ini? So dia bagi pada 4 kuadran, ada 4. So kuadran ini, yang pertama tu E, employment, ya, yang mana kita ada kerja. Bila you kerja baru you dapat income. You have a job, time equals money. So no leverage. So kita sebagai pekerja, employee. Next one, S, self-employed. Kita bekerja sendiri. Contoh macam kita buka kedai makan kan. Kedai-kedai yang perlu kita ada di situ. Sekiranya kita tidak berada di situ, kita akan start daripada zero. Trading time for money, starting over every day at zero. Kalau tak buka kedai tom yum, tak ada orang masuk, tiada income yang masuk, ya. 95% of the population buat yang ini, 5% of the wealth. 5% saja. Kekayaannya di situ 5% saja, tapi 95% orang buat yang ini, ya. Next is business owner. Kita mempunyai perniagaan ataupun rangkaian perniagaan. You times people equals income. Contohnya seperti franchise McDonald, Kentucky, ya. Rangkaian tu besar, ya. Kalau tutup satu masih ada yang lain. Masih lagi income dia masuk. So this is business owner. Next one is money works for you. Duit beranak duit. Ini ya. 5% of the population, 5% daripada mereka yang kaya ini menggunakan investment sebagai mendapatkan 95% daripada kekayaan. So bayangkan ya, kita ada employment, self-employed, business owner and investor. Yang mana yang kita inginkan ya? So, linear income bermaksud you work, then you get paid, and then the process stop. Jadi di sinilah kita bekerja, bila kita berhenti, kewangan tu gajinya enggak ada, tidak ada lagi. Tapi kalau residual income, you work, then you get paid. Kita bekerja dan dapat dibayar. Dan proses itu repeat itself. Berulang. Contohnya macam royalty lah. Nanti kita akan cerita pasal royalty dalam Herbalife. So duit itu sentiasa ada. So yang ini, cash flow quadrant 4Q ni, ini orang yang menulis buku dan bercerita pasal cash flow quadrant 4Q ni ialah Robert T. Kiyosaki. Ya. Kalau yang ini famous lah, Rich Dad Poor Dad ni, ini satu buku yang amat famous sekali dan diulang cetak beberapa kali. Ya, so dia dengan jual buku saja dia dapat royalty. Salah satu cara mendapat royalty, menyanyi, jual album, ya, kemudian menulis buku, itu kita dapat royalty. So bagaimana pula dengan Herbalife? Dalam Herbalife kita bagi kepada cash flow quadrant, kita bagi 6Q. Tadi yang sana ada 4Q, tapi dalam Herbalife ada 6Q. Apa benda yang 6Q ni? Pertama ialah retail profit, ya. Retail profit. Apabila kita menjadi ahli Herbalife, kita membayar certain amount sebagai ahli dan kita dapat 25% diskaun pada awalnya. Dan kita boleh sampai kepada 50% diskaun. Jadi bila retail ni kita menjual secara terus, ya, secara terus. Contohnya katalah program yang kita buat dalam TKO, kita mencari new coachee akan masuk dalam program kita bayar 370.
Di Sabah Sarawak biasanya 380 kan. So 380. Bila 380 itu cash daripada penjualan kita. Ya, kita dapat. Bergantung kepada kalau kita 25%, maknanya kita jual 100 dengan harga, tapi kita dapat 25% diskaun, maknanya RM25 itu kita punya. Ya, RM25 itu kita punya, RM75 kepada company. Tetapi sekiranya kita punya diskaun itu 50%, dengan harga barang 100, kita dapat RM50, company dapat RM50. Okey, nampak kan retailnya? So kita berada di mana dalam company itu, di mana level kita? 25% ke, 35% ke, 42% ke, 50%. So kena faham ya, dalam Herbalife diskaun yang tertinggi sekali ialah 50%, ya, 50%. So ini retail profit. Next, cash flow quadrant ialah yang kedua, wholesale profit, borong tadi, ya, jualan borong. Kita ada jualan terus retail, kemudiannya keduanya jualan borong. So keuntungan yang kita boleh dapat ialah 7 hingga 25%. Nanti saya akan tunjukkan kemudian. Tapi maksudnya kita mendapat members yang masuk sekali dalam grup kita, ya, dalam organisasi kita, di situlah kita dapat wholesale profit. Cukup di situ saja? Tak cukup, ya. Apakah yang Herbalife boleh bagi lagi? Next round ialah dipanggil royalty override, up to 5% on 3 level of your organization. So maknanya 3 level dalam organisasi kita sendiri, ya. Maknanya orang di bawah kita ada 3 level yang kita boleh dapat royalty override. Dan di sini kita akan bercerita pasal 25, ya, rumah 25. Volume point yang perlu kita ada untuk mendapatkan royalty, 5% royalty, ya. So kita ada 1, 2, 3. Ada lagi. So monthly production bonus, ya. Yang ini bonus yang mana 2% hingga 7% bergantung kepada level you. Yang dapat monthly production bonus ini apabila you dah jadi ada level tab, ya, level tab. So yang tadi retail profit, you ada wholesale profit dan royalty override. Royalty override mesti you ada di bawah you supervisor. You dah membina supervisor. Sekiranya kalau you tak ada supervisor, you akan dapat wholesale saja, ya, wholesale profit. So then monthly production. Monthly production ni hanya untuk tab level, daripada get team, meal team ke president team. So 3 level yang itu. Nanti kita lihat kemudian. So next one ialah annual Mark Hughes bonus, ya. Annual Mark Hughes bonus ini ialah sebanyak 1% diberikan kepada president team yang ada satu president team di bawah dia. Level satunya dia ada president team. Contoh kita boleh bagi ialah yang saya sebutkan tadi, senior executive president team Dr. Idrus, ya. Dia ada 2 di bawah level 1, level 1 dia ada 2 president team. So dia akan layak untuk annual Mark Hughes bonus sebanyak 1%. So yang seterusnya ada lagi company Herbalife bagi, which is vacation and promotion. Vacation yang dibayar oleh Herbalife. Baru-baru ini saya dapat pergi, sebelum tu saya dapat pergi ke Korea. Saya ikut saja, saya tak buat bisnes, tapi isteri saya kata, okey mari ke Korea bang, tiketnya sudah dibeli. Ikut aja kan. Bila masuk itu dalam hotel dah dia ada atas katilnya sudah ada duit diberi, semua diberi. Semua produk-produk Herbalife diletakkan di situ. Macam itu baru general lah. Kalau yang executive levelnya lebih lagi dari apa yang mereka dapat. Bayangkan. Dan kemudian ada promotion. So kesemua ini Herbalife boleh bagi pulangan kepada members dia sebanyak 73%, ya. 73% Herbalife boleh bagi pada kita, ya. Dia macam inilah, 50 yang ini, kemudian 5% ini 55, tambah 7,
tambah 1 dan 3 level. Yang ini 3 level. Yang ini 15 campur 5, 65. 65 campur 7. 7% yang tertinggi. So 72%. Tambah Mark Hughes 1% bonus, it becomes 73%, 73%. Company mana yang boleh bagi pulangan sebanyak 73%? Ya? Dalam dunia ni kan. Yang paling tinggi pun saya lihat bank-bank rakyat. Paling tinggi dia bagi 15% pulangan. Ya? Alright. Kalau ada orang bank di sini lah ya. So dalam Herbalife, kalau kita tengok dalam kehidupan kita, ini kalau ini ada macam matematik sikit grafnya. So ada income di sebelah sini yang lajur yang tegak ni, dan yang mendatar ini ialah work and time and effort invested. Kerja kita, masa kita, usaha kita di sini ya. So bila line yang merah ini kita bekerja sekarang ini kita siapa yang bekerja makan gaji inilah dia. So makan gaji kan. Dia terus kemudian kalau dia berhenti work stop. Tak ada gaji lah. Duitnya makin bersusut apa simpanannya income stop. Dan kita jadi panik lah. Mana nak cari duit lagi bah? Umur sudah banyak kan. Sakit pun tambah lagi kan. Jadi yang ini kalau yang kuning ni kita bekerja dalam bisnes. Apa-apa bisnes saja. Tapi kita lihat sekarang ni sebab kita buat bisnes Herbalife. Walaupun kita bermula lewat ya, kita bermula lewat dalam graf line kuning ini, so kita akan naik di sini, kita bertemu di sini gaji kita sama. Tapi dalam Herbalife kita boleh peak, naik terus exponential lah graf begini. Sampai di situ katanya kita berhenti. Tapi biasanya kita tak berhenti di situ saja kalau dah jadi presiden tim ini, sebab organisasi dia sudah besar. Ya. So di sini dia akan dapat residual income. Yang mana yang tadi kita kata tadi, kita dapat royalty, kita dapat bonuses, dan kita enjoy freedom, time freedom kita ada, masa boleh bersama keluarga dan sebagainya, dan kita buat berbagai-bagai kerja amal yang ada kan, bantu orang dan sebagainya. So kita happy di sini. Siapa yang boleh bagi ni? Saya nampak Herbalife lah. So kalau orang tanya Herbalife ni apa, saya kata memang networking marketing lah. Networking marketing. Sekarang marketplace, your effort begini ya. Kalau marketplace sekarang, ya. So orang nak naik ke atas, dia sama ada dia bantu atau tidak itu bergantung. Pijak sama orang dan sebagainya kan. Tapi dalam Herbalife is our effort lah, kita bantu sesama kita sekarang ni. Dan saya suka tentang Herbalife ni, Ustaz pernah tanya dengan saya, Abang Pai kenapa? Apa yang Abang Pai suka dengan Herbalife ni? Saya tak cakap pasal marketing, saya tak cakap pasal bisnes. Yang saya suka ukuah tu, kemesraan sesama kita tu. Sebab kita cakap positif, bila jumpa orang kita jadi baik dan sebagainya. Yang itu saya seronok. Jadi nanti saya mau pergi ke Sabah, bah. Jadi jumpa semua kawan-kawan di Sabah dah. Jumpa Abang Wi, kita boleh gelek-gelek je Abang Wi. Jangan stres ya malam ni. Kita santai-santai. Okey, dalam Herbalife, sales marketing kita bermula sebagai member, ya. Member 25%, kita dapat diskaun 25%. Kemudian kita naik sebagai senior consultant, kita dapat 35%. Dan then success builder 42%, qualified producer 42%. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana yang ini. Dan kemudian kita naik kepada supervisor, the highest level 50%, yang paling tinggi. Dia tak tunjuk dah di sini ya. Dia tak tunjuk world team, active world team, get team berapa persen. Kerana world team 50%, active world team 50%, get team 50%, millionaire team 50% dan president team 50%. That is the highest. Yang paling tinggi diskaun yang bagi ialah 50%. Ya. So kita teruskan. So kita akan tengok di sini. Apakah ini semua? Bagaimana kita nak naik dalam Herbalife? Ya. So discount all product purchase this level and up. Bila kita jadi member, kita purchase Herbalife member pack and complete the member application agreement, semua sudah isi, borang-borangnya sudah hantar, kita akan dapat automatic 25% discount. Kalau barangnya harga 100, kita dapat diskaun 25%, kita hanya beli RM75. Contoh. Kemudian untuk naik level kepada senior consultant, selalu kita kata siapa mau makan murah? Makan murah ya.
Biasanya kalau orang kata Herbalife ni mahal, tapi kita nak bagi value. Value, Herbalife ni bagi value. Kerana Herbalife bukan ubat. Herbalife adalah satu permakanan sihat, cellular food untuk bagi sihat badan. So senior consultant biasanya 35%. Kita ajar dia naik kepada 35%. Caranya achieve 500 volume point or more in 1 month dalam 1 bulan. Ya, kalau dalam 1 bulan tu dia kata bulan 2 hari bulan dia beli sedikit, 3 hari bulan dia beli sedikit volume point. Sampai ujung hari bulannya cukup 500 volume point, dia akan jadi senior consultant dengan diskaun 35%. Ya. Dan next kemudian next level ialah success builder. Ya, success builder ialah apabila dia membeli 1000 personal purchase volume point, ya, in order and receive 40, yang ini one order, sekali beli mesti 1000, sekali beli mesti 1000. Bila beli 1000 ini dia dapat automatic discount 42%, ya. Tetapi yang ini tidak kekal untuk bulan itu. Sekiranya bulan berikutnya dia beli 500, so dia turun kepada 35% balik. Yang ini yang perlu difahamkan. Saya dulu ketika yang ini saya tak faham, saya nampak yang atas sebab saya nampak big money tu. So yang ini biasanya saya tanya isteri saya banyak kali, macam mana yang ini, macam mana yang ini, macam kenapa naik 42, kenapa turun 35. Nanti kalau yang tak faham tu kita boleh tanya lagi, ya. Kemudian kalau kita nak kekal 42% ini, ya, kita akan jadi qualified producer dengan 42%. Kalau success builder 42% ni tidak kekal. So kita kalau nak naik qualified producer 42%, kita kena ada 2,500 accumulated volume point dalam masa 1 hingga 3 bulan. Of which 1,000 is a personal purchase volume. Maksud dia dalam masa 3 bulan itu kita mesti ada 2,500, yang mana 1,000 itu kita punya pembelian sendiri, PPV, personally purchase volume, ya. So itu kita naik kepada qualified producer. Kemudian bagaimana pula dengan supervisor? Nanti saya tunjukkan supervisor. Mari kita tengok yang ini dulu. So, member 25%. How to qualify? Jadi kita ada yang ini RM94 yang lama. Saya tak tahu yang baru, 96 ke bagaimana, ya. So purchase Herbalife member pack and complete the member application agreement, what you get is 25% discount, ya. For purchase product. So potential profit 25, retail ialah 25, sehingga 42, ya. Tapi as a member, first member yang dapat 25%, you dapat 25% discount dahulu. Kalau you jual retail pun you dapat 25% as a member. So you di bawah sini 25%. Belum sampai ke 42 ataupun 50%. So next is senior consultant, ya. Kita ada kita ada senior consultant. Mana dia? Senior consultant 35%. How to qualify? Macam tadi saya cakap, achieve 500 volume point or more in 1 month. Dalam Herbalife, mata wang dia dalam volume point. So, achieve 500 dalam masa 1 bulan. Tak perlu sekali one receipt, tapi dalam masa 1 bulan. Boleh beli sikit. What do you get? You dapat 35%. Belum 42 lagi. Potential untuk dapat 42. So, profit 7 hingga 17%. Product purchase made by your downline at 25% or 35%. Kalau you ada downline you yang 25%, so beza 25% dengan 30% you dapat, so di sini you dapat apa? You dapat wholesale profit. Kalau you jual secara terus, orang tu bukan member, you dapat retail. Kalau orang itu dah jadi member you 35, dia 25, you dapat 10% wholesale profit. So naik success builder, how to qualify? Success builder ni 42%. You buat, you beli 1000 VP, personal purchase volume point in 1 order and receive 42%. PPV, personal. You duit you 1000, you beli barang tu,
kan? Lepas tu you nak retail lah. Tapi untuk you personal mesti 1,000 dalam masa 1 bulan, ya, dalam satu order, dalam satu receipt. So you get 42%. Tapi yang ini tak kekal, ya, tak kekal. Sekiranya you nak kekal, you kena beli 2,500 accumulated volume point dalam masa 1 hingga 3 bulan. Nanti saya tunjukkan jadualnya bagaimana. So, untuk supervisor, ya, untuk menjadi supervisor pula, you perlu ada 4,000 volume point, achieve 4,000 volume point dalam masa 1 bulan, with a minimum 1,000 of those 4,000 VP is unencumbered. So maknanya tak tertekan kepada you 1,000. So you dapat yang 1. Dia patut or 2. Achieve 4,000 dalam masa 2 bulan. Dia bagi cara 2 bulan. Atau yang kemudiannya 4,000 volume point dalam masa 3 hingga 12 bulan. Dia ada 3 cara. Bukan semua you kena buat, tapi boleh. Kalau you nak cepat boleh, you nak lambat boleh, terpulang pada you, tapi dalam masa 3 hingga 12 bulan paling lama. So yang mana bila 3 hingga 12 bulan ni, 2,000 volume point adalah you punya personal PPV. Personal purchase volume. Mesti 2,000 daripada you. Kalau you nak buat yang lama punya, 3 hingga 12 bulan. So you akan dapat 50% diskaun. Maknanya kalau barang tu harga 100, sekarang you boleh beli dengan harga RM50. Atau you boleh dapat, maknanya you kalau you bayar 100, you dapat 2 barang lah. Kita akan dapat 2 barang. So itu retail profit daripada 25% hingga 50%. So new Koci yang bayar yuran program, kata RM370 ataupun RM380, ya. So kalau kita 380, 25% kita start off. So kita dapat sebahagian daripada yang inilah. So volume point Herbalife currency. Volume point bersamaan dengan Herbalife currency. Mata wang Herbalife adalah volume point. So satu F1 Nutrition sebanyak 23.95 VP. Satu set kit peserta ialah 48.33 VP. Dia bagi 2 F1 lah. 2 F1 biasanya kan. So retail profit cash, yuran online coaching, kalau di Sabah 380, so semuanya 48.33 VP. So kalau kita lihat sini, dia punya profit member, dia dapat RM83, ya, RM83. Kalau you 25% discount as a member. Tetapi sekiranya you jadi senior consultant, you punya diskaun 35%, profit daripada penjualan online coaching 380 tu kalau di Sabah, dia profit dia 114, ya, profitnya. So yang ini saya guna yang 370, ya. Sekiranya you qualified producer or success builder dengan 42%, profit retail you cash you akan dapat 135, ya. Dan akhir sekali, kalau 50%, you akan dapat daripada 370 itu RM160. Imagine, kalau you dapat satu peserta RM160. Kalau ada 10 peserta new Koci, you dapat RM1,600. Retail sahaja. Jualan langsung. Ini jualan langsung lah. Retail. So kalau yuran bil Koci, satu yuran 370, yang ini lebih kepada total VP 48.33. Kalau retail you 35%, you dapat 114, 40% 135, 50% 160. So ini contoh, ya. Contoh pengiraan. So, kalau you ada Koci, you ada 20 orang, you kalikan 370 ni, you dapat 7,400. Yuran, total VP 966. Kalau you punya discount you 35%, you dapat keuntungan retail you 2,280. Kalau you punya 42% discount, level you success builder, you dapat 2,700.
dan 50% you dapat 3,200. Ini jadualnya. Ya. Jadi kita dapat lihat cash on hand, ya. Ini you jual retail. Siapa yang masuk dalam program coaching online TKO, inilah hasil yang dia akan dapat daripada penjualan retail. So bagaimana pula dengan wholesale profit? Wholesale profit from 7 to 25% kita boleh dapat. Setinggi 25%, serendah 7% bergantung kepada kita punya level. So peserta baru rejoin program online coaching, senior, junior coach, non-supervisor membeli nutrition menggunakan ID Herbalife masing-masing. So kita dah ada bawa organisasi. Macam Kak Lim dah ada organisasi di bawah dia. Dan organisasi member-member membeli, dia akan mendapat wholesale profit. Wholesale profit. Wholesale profit, maknanya kita split commission. So aktifkan account tadi, then kita purchase under you. So you akan dapat di sini, what you get is member 25%. Tapi you 25% juga, wholesale profit tak ada. So senior consultant, so you get bezanya berapa? 35 dengan 25%, 10%. Ya? You dapat 10% keuntungan daripada member you. Dan sekiranya you qualified producer 42%, you akan dapat 17% wholesale profit. Ini antara beza 42 dengan 35, you dapat 7%. 42 dengan 25, you dapat 17%. So beza ni, ya. Beza 25 dengan 35 ni 7 dengan 17%. So sekiranya you dah jadi supervisor, you akan dapat wholesale profit 8% antara 50% dengan 42%, 15% antara 50 dengan 35%, dan 25% di antara beza 50% dengan 25%. So this is the whole profit that you get, yang you akan dapat daripada you punya downline, you punya downline, members you. So ini program marketing plan yang ada dalam Herbalife. Tadi kita yang satu kita dapat retail, kedua kita dapat income daripada wholesale profit. Cukup sudah yang itu, Pak? Enggak cukup tu, enggak cukup. Ya, so Herbalife ni bagi peluang kita lebih besar, lebih besar, Pak. So ada yang nak tanya? Ataupun saya habiskan dulu kemudian kita bertanya, ya? Okay. Next one. Saya nak tunjukkan wholesale profit dia. Bagaimana wholesale profit tadi? Sekiranya diskaun 25 you ni maksudnya kita lah. Kita pada level 25%. Member kita yang masuk join dengan kita pun jadi member 25%. So kita tak dapat apa-apa. Ya, zero. Kerana kita pada level 25%, member yang join dengan kita 25% juga. Bila jadi member 25%. So tak ada wholesale profit di situ. Tetapi apabila kita naik jadi success builder 35% dan kita ada member yang 25%, ya. Kita dapat beza. Herbalife bayar pada kita RM42.72. Ya. Nampak tak? Boleh bayang tak? Tak nampak? Tak faham yang ini? Yang ini bermaksud kata Kak Lim dulu masuk aja member, jadi member, berapa persen yang Kak Lim dapat? 25% kan? Diskaun. So Kak Lim bawa satu kawan lagi, kawan A. Kak Lim tak naik lagi jadi 35% tapi masih 25% kan? Bawa kawan ni dia pun jadi member, dia dapat berapa diskaun? 25% kan? Dua-dua 25%, jadi kosong lah, tak dapatlah profit dia walaupun dia di bawah Kak Lim. Kosong, tak dapat profit, wholesale profit daripada Herbalife, tak bayar pada Kak Lim. Melainkan kawan tadi 25%, Kak Lim 35%. Ada beza. Berapa persen? 10% kan? So wholesale profit ni Herbalife akan bayar RM42.72. Nampak tak? Dia mesti ada beza. 35%, 25%. Orang di bawah kita 25%. So beza ni 10%. Herbalife akan bayar yang apa yang dia beli itu, kan?
Barang yang dia beli tu dibayar kepada kita dengan beza 10% itu. Ni barang ni lah tadi, barang ni tadi. 1, 2, 3 barang ini. Dia beli 3 barang ini, bila ada beza 10% dengan member di bawah New Koci kita dapat keuntungan RM42.72. Tetapi sekiranya kita 42%, member yang kita bawa tadi, New Koci tadi yang jadi member, dia 25%. Dia member sudah. Tapi dia 25%. Kita sudah naik dah level 42%. So Herbalife akan bayar wholesale kita RM72.63. RM72.63 dengan harga barang yang dibeli ni. 2 shake, satu ni. Satu F3. Ni contoh pengiraan lah. Contoh pengiraan. So sekarang ni apabila kita naik level 50%, kita sudah level 50%. Kita dah dapat diskaun 50%. Contoh Kak Lim dah dapat 50%. Lepas tu Kak Lim jemput seorang, dia pun join Kak Lim. Bila dia join jadi member, dia secara automatik 25%. So beza antara 50% dengan 25% untuk barang ini 25%. 50 tolak 25, 25% beza. So beza itu yang Herbalife bayar pada kita. Jualan yang itu kita dapat RM106.81. So apa kata kalau kita 35%, Kak Lim sekarang 35%, member yang tadi Kak Lim 25% tu dia dah ada upgrade dah. Jadi 35% sama dengan Kak Lim. Saya bagi contoh Kak Lim lah, senang. So 35 dan 35 you tak dapat apa lah. Herbalife tak akan bayar pada you sebab dua-dua 35, satu level yang sama. So you tak dapat wholesale. You tak dapat wholesale. So you kena naik level tinggi daripada dia lah. Sebab you jadi dia punya apa panggil? Kalau atas kita apa? Cikgu Siti sebagai sponsor. You sebagai sponsor dia. So dia member pada you. So you kena level lebih sikit daripada dia. Kalau kita nak dapatkan wholesale profit. So kalau you kena naiklah 42%, you punya member tu dia naik 35%, di situ bayaran you dapat RM29.91. So sekiranya you 50%, dia 35%, you akan dapat RM64.09. Dengan harga jualan barang 2 F1, 1 F3. Ni contoh, saya bagi contoh saja. Saya bagi contoh. Mungkin barang lain pula. So dia adalah bagaimana Herbalife akan mengira pembayaran kepada member ahli. Wholesale dia bagaimana. So sekarang ni kalau Kak Lim 42%, member Kak Lim tadi, dia naik 42% sama dengan Kak Lim juga. So you are not getting anything. Yang ni tak dapat apalah. Tak ada hasil. Wholesale profit tak dapat. Kosong. So you kena naik atas. Kalau you 50%, then you punya member tadi 42%, beza dia berapa? 8%. So Herbalife masih bagi lagi you income daripada wholesale. RM34.18. So dalam Herbalife, kita kena bantu lebih ramai orang. Bukan kita nak cari duit dia, tapi kita nak bagi value to people, bagi lebih sihat dan sebagainya. Secara tak langsung, kita akan dapat pendapatan di sini. Kita bantu orang, Allah akan bagi kita pendapatan. Kemudian kalau 50% dan downline kita tu dah naik 50%, di situ kita tak dapat apa lagi dah. Kosong. Sebab yang tertinggi sekali 50% supervisor level. President team 50%, Mill team pun 50%, Get team pun 50%, World team pun 50%, AWT pun 50%. So apabila semua dah ambil sama level, mana income-nya kita nak dapat? Di sini Herbalife introducekan kita lagi satu yang dipanggil RO, royalty. Di sini kita ada lagi satu income yang ketiga, which is royalty. Nanti kita tengok apa itu royalty. So, wholesale profit, potential income, split commission, your supervisor, katalah ini pengiraannya, you ada 14 numbers of seniors, yang mana dia punya discount rate 25%, dia beli 2 F1 campur 1 F3. Saya ambil yang ini sebagai contoh. You boleh ambil T-Mix ke apa, tapi ini simple calculation. Saya ambil produk yang ini. So bila yang ini you ada berapa? 14 orang. 14 orang kali dengan 106,
Barangnya jadi RM1,495.34. Ya. Barangannya. Then 5% yang ini. 5 orang yang buat diskaun 35%. You dah 50 you sebagai supervisor dah 50, tapi you ada 5 orang yang level 35%. You dapat keuntungan dari barangan 64.09. Jadi 64 kali dengan 5. Ini keuntungan you. Yang sini keuntungan. Keuntungan. So kalau ada satu orang saja 42%, you dapat keuntungan 34 dan hasilnya di situ you dapat dalam RM1,849.97. Tak apa, nanti saya bagi forwardkan PowerPoint ni pada Kak Lim ya. Boleh tengok dia punya pengiraan. So, tadi kita kata tadi, bila kita 50%, sponsor dah 50%, member kita 50%. So, kita tak dapat lagi wholesale profit. So, kat mana lagi yang belah bayar pada kita? Ialah pada yang ketiga. Royalty override up to 5%. Royalty override 5%. Bila kita tengok 5% ni, dia boleh bagi royalty override daripada 1 hingga 5%. Dalam of your organisation volume. So bagaimana yang kita dah dapat ini? 3 level. Kita punya, kalau yang ini 3 level. So kat mana itu? As a supervisor, dan kita nak naik world team. Tadi kita dah tengok daripada member, senior consultant, success builder, qualified producer, dan kita jadi supervisor. Takkan nak berhenti di situ saja kan? So kita bila di supervisor kita boleh dapat royalty. Sekarang ni world team kita dapat royalty, active world team kita boleh dapat royalty. Tapi sebenarnya kita nak pergi kemari. Kemari yang get team, millionaire team, president team. Sebab kita nak satu lagi income. Income yang keempat itu adalah bonus. Nanti kita kira macam mana dapat bonus. So untuk mencapai menjadi president team diperlukan 200 volume point organisasi atau 10,000 royalty RO, royalty override selama 3 bulan berturut-turut. Yang ini nanti kita ceritakan bagaimana. So yang ini kalau nak jadi world team you kena mencapai 2,500. Siapa yang jadi supervisor, next pin ialah world team. So mencapai 2,500 volume point sendiri selama 4 bulan berturut-turut atau mencapai 10,000 volume point sendiri dalam 1 bulan atau mencapai 500 RO dalam 1 bulan. Okey. So dia kata 1 bulan ni dia dah dapat 10,000 sebenarnya volume point ni. 500 tu bersamaan dengan 10,000 volume point. Secara automatik dia dah dapat world team. World team. So active world team lain pula ya. Dia ada yang ini. Yang ini atau. Tapi kalau world team, yang ini active world team dia kena dan. Ini kena ada. Yang atau ni jadi DAN, dan. Alright. So mencapai 2,500 volume point sendiri selama 4 bulan berturut-turut kena ada. Kena mencapai 10,000 volume point sendiri dalam masa 1 bulan. Atau 5,000 volume point. Mana-mana bulan dalam masa 6 bulan. Ya, dia kena ada straight 4 bulan. 2,500 straight 4 bulan. Kemudian dia kena ada 10,000 volume point mana-mana bulan dalam masa 6 bulan tu. Atau dia ada 5,000 mana-mana bulan. 5,000, cukup jadi 10. Kemudian dia kena ada 500 RO. So yang ini kalau nak jadi world team dia atau yang ini, atau yang ini, atau yang ini. Tapi kalau dalam active world team, semua ni kena buat. Ketiga-tiga ni perlu dibuat sebagai active world team. Okey. So kita bayangkan kalau kita naik menjadi distributor, kita gaji kita lebih kurang kosong hingga RM3,000. Supervisor level boleh sehingga RM15,000. Get team RM21,000. Mil team RM81,000. Dan press team lebih kurang RM132,000. Masya Allah. Banyak duit yang begini, apa yang kita boleh buat?
boleh bantu keluarga, bantu orang dan sebagainya. Sebab presiden team bila dia dah naik ke atas tu, dah sehingga kadang dia kata duit, it's not about money anymore. It's about helping others. Untuk jadi presiden team macam dia, untuk membantu lebih ramai orang lagi. So mari kita tengok bagaimana nak kira. Mana datang ni? Bagaimana nak kira dia? So active world team. Active world team, dia punya RO setiap bulan ialah 500. Dia mesti ada 500. So apa equivalent point dia? Sama dengan 10,000 volume point. So RO campur bonus, ada tak? Active world team tak ada bonus. Dia cuma ada RO. So kiraan dia 10K, dia punya volume point kali 6, ni sifir dia. Ni sifir dalam pengiraan keuangan dalam Herbalife, macam mana dia bayar kita. Sifir dia 6 kali 5% daripada kita punya rumah tu 5. Kalau kita buat 500, kita dapat 1%. Untuk dapat RO ni, untuk dapat RO ni, kalau kita buat 500 saja, kita punya dalam rumah tu 5 kita punya volume point 500, kita akan dapat 1%. Kalau kita buat 1,000, kita dapat 2%. Betul? Kalau kita buat 1,500, kita dapat 3%. Kalau kita buat 2,000, kita dapat 4%. Dan kalau kita buat 2,500, kita dapat 5%. Kalau orang bawah Kak Lim buat 1,500, dia dapat 3% lah. 2% tu siapa dapat? Orang atas lah, Kak Lim yang dapat lah. Jangan bagi Kak Lim. Mesti pastikan you dapat 2,5 volume point tu. You punya volume point sendiri dengan you punya downline semua. You dapat 2,5. So you akan dapat royalty sebanyak dalam ni 10K, 6 kali 5 dapat RM3,000. RM3,000. So pada AWT ni even world team, isteri saya paling tinggi dia dapat dalam 8,500 kalau tak silap saya. The highest yang dia pernah dapat dalam world team. World team. So takkan kita nak berhenti AWT je. So kita mesti nak naik level lah. Dalam Herbalife kita kena naik level. Kalau kita dah berada dalam Herbalife ini, kita dah nampak marketing plan dia yang mudah. So kalau kita tengok level yang seterusnya, Get Team. Get Team dia dapat 2% bonus. Yang saya tulis ni 2%. AWT dia tak ada dapat bonus. Dia cuma dapat RO. Bila you naik Get Team, you dapat RO dengan bonus. Tadi kita dapat ada 4 tadi kan. Dalam Herbalife tadi ada 4. Yang pertama retail. Lepas tu yang kedua you dapat wholesale, kan? Borong. Yang ketiga you dapat royalty 5%. Sekiranya you maintain you punya 2,500 volume point, you dapat 5%. Paling tinggi. Dan the next one you dapat bonus. Bonus ni Herbalife bayar berdasarkan you punya pin level. So kalau Get Team dia akan dapat 2%. RO yang dia perlu ada ialah 1,000 RO. 1,000 RO ni bersamaan dengan 20,000 volume point. So kiraan dia 20K, 20,000 tadi kali 6 kali 5% you dapat 6K. Ini royalty. 5% tu royalty, ingat Dia sifir dia kali dengan 6 you dapat 6K. Bonus. Herbalife akan bayar 2% daripada 20,000K tu. 6 kali 2% you dapat 2.4K. So untuk Get Team basic gaji dia yang Herbalife bayar, sekiranya dia maintain volume point dia 20K, dia dapat 8,400. 8,400 untuk Get. So next level Get ialah Get to 5. Dia panggil Get to 5. Get to 5 tu bermaksud dia punya RO tu 2,500. RO 2,500. So volume point dia bersamaan dengan 50,000 volume point. So bagaimana kira-kira dia? Sama juga macam yang bawah tadi. So dia kena kira 50K kali 6 kali 5%. Maintain you punya 25 volume point. Rumah 25, 2,500. Buat lebih lagi bagus. Kalau buat kurang, orang yang atas dapat you punya persen. Kalau you buat 2,499 tak cukup, tak jadi 5%.
You kena buat 2500. So you dapat 15K royalty. Next one ialah you punya bonus yang Herbalife bayar. Untuk get you dapat 2%. 50K kali 6 kali 2% you dapat 6K. So gaji you lebih kurang. Total income you ialah 21. Dia bayar pada 15 hari bulan tadi, you punya royalty dan you punya bonus dia bayar 20 hari bulan. You gaji masuk 2 kali dalam masa 1 bulan. Cuma dulu masa saya belajar dulu saya dapat gaji kerja kilang itu minggu-minggu. Itu pun dah seronok kan, minggu-minggu. Yang ini you dapat 15 hari bulan sekali, 20 hari bulan sekali. Total dia 21. So nak berhenti di situ lagi, kita mesti nak tengok yang atas. Sebab saya nak tunjukkan marketing plan ni sampai di end. Kita kena tunjukkan semua. So you decide, you nak berada di mana. So next is meal team. Meal team ni dia akan diberi bonus banyak 4%. Selain daripada royalty, dia akan diberi bonus sebagai 4%. So maknanya di sini meal team ni dia punya royalty you mesti dapat lebih kurang 4,000 royalty point. Dan bersamaan dengan 80,000 volume point. Nilai dia bersamaan dengan 80,000 volume point. Kira-kira dia 80K kali 6 kali 5%. Kalau ada kalkulator tekan. Saya tak sempat sebab nak cepatkan siapkan slide ni. Yang itu yang saya tak sempat nak kira. So 80 kali 6 kali 5% untuk royalty. Untuk bonus sama juga 80K kali 6 kali 4%. 4%. Tapi total income dia di situ you akan dapat lebih kurang 36,000. Meal team. Basic income kalau you maintain 80K ni, you akan dapat RM36,000. Takkan berhenti di situ lagi, kita naik ke atas lagi. Dipanggil Meal 75. Masih bonus dia 4%. Meal 75 ni bermaksud you punya RO 7,500. So ketika ini volume point you sudah 150,000. 150,000 volume point ni. Kira-kira dia sama untuk royalty. 150,000 kali 6 kali 5%. Tekan sendiri kalkulatornya. Tengok wow-nya bagaimana. So untuk bonus yang Herbalife bayar 150K itu kali 6 kali 4%. Bonus 4%. Yang ni saya tekan terus. Total income dia 81,000. Yang ini banyak sudah bah. Pencen sudah aku bah jadi yang ini. Tunggu isteri aku dapat yang ini aku pencen terus. 81,000 tapi kalau dia dah 36,000, kalau isteri saya dapat 36,000 pun saya nak pencen juga. Kalau meal yang 4% tu kan, meal team. So kalau kita dah sampai ke tahap ini, kalau yang ke atas sekali yang paling ultimate ialah semua nak jadi president team. Bayangkan president team dibayar bonus banyak 6%. Bonus 6%. So RO dia berapa? RO dia 10,000. Bersamaan dengan volume point dia 200,000 volume point. Maknanya organisasi you sudah besar. So dia akan royalty masih sama. Royalty masih sama, maintain to 5. So dia dapat 5%. Dan you punya bonus yang Herbalife bayar 200K kali 6 kali 6%. Mari kita tengok siapa yang kena total income-nya. You bayang 132,000. Masya Allah, tabarakallah. Saya tak boleh bayang 130,000 sebulan. Saya 132,000 ni setahun mau dapat. Yang ini orang dapat sebulan. Kita bayangkan orang yang ada macam-macam testimoni. Yang sampai form 2 saja belajarnya. Yang hanya sebagai suri rumah saja sudah jadi presiden tim macam Mak Su, PT Suhana. Bayangkan 132,000 sebulan. Apa yang what can you do with that? A lot of things yang kita boleh bantu orang dan sebagainya. So kita kena ada big why lah. You have to dream about it, big why. President team kata Leslie apa?
Stanford kata, it's not your big why until you cry. Selagi you tak menangis, itu bukan big why you. Bila you fikir big why dia yang akan menitiskan air mata, that is your big why. Ya. So, dalam Herbalife marketing plan, kalau you supervisor, you boleh dapat level 5% saja. 5%. Level 3 level untuk you punya RO. Ini kiraan RO. You supervisor, you kat sini, tapi you ada supervisor sini, RO dapat daripada dia, dan ni semua supervisor lah. Lain-lain ni semua supervisor. Lain supervisor. So you akan dapat 5%, 5%, 5%, 3 level. Bawah you tak dapat dah. Sekiranya you berada bukan tag team. Sekiranya you bukan tag team, you will never get yang bawah ni. Ya. Tapi bila you naik get team, meal team dan press team tadi, get team, get to 5, meal team, meal 7, 5, you akan dapat level yang pertama ni 7%. 7% ni bermaksud 5% daripada royalty, 2% daripada bonus. So you dapat 7%. Berapa level? 3 level. 7%, 7%, 7%. Tapi level yang keempat, you hanya dapat bonus. Bonus. Ya, infinity tau. Sampai ke bawah. Sampai berapa panjang gelanya kalau ekor buaya sampai ujung ekor buaya tu. You dapat dia punya infinity tu. So yang itu. Sekiranya you meal team, you masih lagi 5% yang ini, you dapat bonus 4%. Jadi 9. 9, 9, 9, 3 level. Kemudian you dapat 4% bonus. Ya. Level keempat, level kelima. You dah tak dapat RO dia dah. Cuma you dapat dia punya bonuses. Then press team. 5% plus 6%. You dapat 11%. Bayangkan 11, 11, 11. 3 level. Supervisor. Kemudian level yang seterusnya. Infinity. You dapat bonus daripada Herbalife. Ini yang level nombor 4 tadi. Ya. 4, 6, 6, 6 dan seterusnya. So apa yang you bayangkan di situ? Level itu 3 level only for royalty override. 3 level saja supervisor. RO plus bonus tadi 7%, 9%, 11%. Tapi untuk yang ini, yang bawah ini you dapat bonus infinity. Terpulanglah berapa besar you punya organisasi. So PT tadi yang dia level dia 132,000 kan. Ada yang boleh dapat 150, ada yang 200,000. Ada yang kata RO dia punya volume RO sampai 100,000. Bayangkan saya kira yang untuk press founder sekarang pukul boleh lagi tinggal berapa minit je lagi Saya rasa dalam pukul 10.30 saya berhenti kot. Ada lagi sikit je. So bonus dia infinity. Leslie Stanford. Bayangkan gajinya setiap bulan lebih kurang 1.2 million sebulan. Campak kat sini sikit ya. Campak kat di sini sikit bah. Aku mau duitnya. 1.2 million sebulan. So, important dalam Herbalife of promotion kita alert dengan promotion. Ya. Promotion sama ada promotion Herbalife ataupun promotion yang ada kita nak buat sendiri terpulang. Tapi biasanya kalau dalam TKO dengan Ustaz akan pastikan semua promotion Herbalife yang ada. Keduanya use the system. Guna pakai sistem yang ada. Kalau TKO tu dah tersusun baik dah. Ustaz dah buat yang terbaik, ada VN-nya, ada meal plating-nya dan sebagainya. So kita guna sistem dah ada. Plug in. Jangan bina yang baru. Jangan pening-pening kepala. Don't prejudge. Don't prejudge ni macam mana kalau kita nak dapatkan new coach tu, jangan kita pakai dia ni tak ada duit bah. Jadi aku fikir dia tak ada duit ni. Jangan fikir begitu. Kita tak pasti, ya. Kadang-kadang orang tu pangkatnya besar tapi kedekut dia amat. Tapi ini tukang sapu dia rasa nak sihat, kan, nak sihat. Dia sanggup beli 380 dia beli untuk sihat. Kita tak pasti. Don't prejudge. So understand customer behavior. So yang mana yang kita nak cari ialah red button ni lah. Red button. Kita tanya. Segmentation promotion. Bergantung kepada kemampuan. Kita segmentkan promotion tu. Dia naik kepada nak naik dia 35% ke, 42% ke, 50% ke. Tengok promotion. Dan kita selalu promote makan murah ya. 35% atau 42% dan naik kepada 50%.
Dan kita kena jadi orang hijau katanya. Jadi orang hijau ni follow up, reminder. Sebab kita dalam bisnes kan. Macam saya hura-hura yang selalu buat follow up isteri saya. Tapi saya pun kena tukar jadi orang hijau juga. Saya detail in numbers, nombor. So ini BizWork lah, tool penting wajib dalam Herbalife. Ini yang penting lah. So thank you. Saya rasa di sini saja setakat ini sampai 10 lah, belum 10.30 lagi. So yang pentingnya buat saja, buat apa yang ada tu, kita guna sistem yang ada dalam Herbalife. Marketing plan dalam Herbalife dah ada. Dia lebih kepada technical. Cuma yang sekarang kita nak asah ialah mekanisme kita lah. Mekanisme. Oleh dengan itu saya mengucapkan terima kasih lah Kak Limah kerana menjemput saya. So saya pulangkan semula kepada Kak Limah, ataupun lepas ini ada soalan Kak Lim pula Kak Lim, sedap sikit. Allahu Akbar. Okay. Kak Limah pun selalu juga orang menyebut Kak Limah. Masya Allah. Syukur Alhamdulillah. Ya, kalau ada soalan mungkin boleh open mic ke, ataupun kalau menulis Abang Mapai boleh nampak chat ke atau macam mana? Boleh. Boleh nampak chat. Okey. Mana tahu ada yang mahu menyoal. Saya boleh jawab, saya jawablah. Ya, atau saya tolak ke isteri saya. Ada cadangan ke, ataupun cuma apa-apalah kan yang terbuku di hati. Bila nampak ini ada sedikit ada cerah sedikit lah. Okey. Persilakan kalau ada. Tidak? Ada? Faham semua Pak? Ataupun sudah mengantuk? Tidur sudah? Boleh unmute kalau ada yang mau bertanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanya pasal ada tadi kan 2,500 BP 4 bulan yang DBT kan tu World Team kan. Lepas tu ada 10,000 BP 1 bulan. Next ada lagi satu lagi 500 RO. Apa tu 500 RO tu? RO tu royalty override. Bermaksud kita di bawah kita ada supervisor. Kalau kita sudah ada supervisor kita buat 500 RO secara automatik. 500 RO tu bersamaan dengan 10,000 volume point. Automatik kita naiklah jadi world team. So maknanya organisasi tu kita dah ada supervisor. Kalau kita tak ada supervisor tadi, yang dua tadilah yang atas tadi. Kita perlu complete yang dua yang atas. So bermaksud kita mesti ada untuk 500 RO tu kita dah ada supervisor di bawah kita. Okey. Okey. Okey, ada lagi. Itu maksud tadi itu Kak Sadia tu dia mau tahu kalau mau naik jadi world team. World team kan? World team. Kalau aktif kan dia kena buat semualah. Saya mau tanya tapi macam mana nak tanya, belum dapat rasa nih, jadi belum rasa suasana itu. Oh ya, tak apa, tanya aja Bang Wei. Tanya aja. Oh, mau buka cerita saya nih. Buka aja. Apa kita adik-beradik di sini. Ada. Sebab mungkin di sini belum ada ramai yang mau baru supervisor, belum kan? Jadi belum nampak gambaran sebenar yang depan tu lagi besar. Tapi saya bagi semua sekali. Jadi you boleh nampak gambarannya. Betul. Di mana you bermula tu, katalah you supervisor, you start member 25%, sepaling kurang pun kita ingin membantu orang ataupun kita naik nak makan murah, dua benda, ya. Kalau kita naik makan murah tu kita naik 35%, kita naik 42%, bergantung kepada apa yang kita beli. Kalau nak naik 35% kita mesti ada 500 volume point dalam masa 1 bulan. Pembelian tu tak kira, dalam 1 bulan tu kita boleh beli 2 hari bulan beli, 5 hari bulan kita beli, ataupun 30 hari bulan sebelum EOM tu, end of month kita beli dalam 1 bulan. Itu satu.
Jadi kalau yang sini kebanyakannya dah belum supervisor atau sudah supervisor. Ada beberapa sudah supervisor lah. Alhamdulillah. Dia kena nampak lah kalau dia dah supervisor tu maknanya dia nak ke mana. Dia kena pilih ke mana arah tuju dia. Kalau dia rasa Herbalife ni satu platform yang boleh memberi dia time freedom, money freedom, ya, dan kita boleh bersama keluarga. Saya nampak yang ini. Macam saya cakap tadi, kalau isteri saya sudah 36,000 bah, saya berhenti pencet. Cukup 36,000. Tapi kita mau naik lagi kan. Sebanyak mana yang kita boleh bantu orang lah. InsyaAllah kalau kita rasa niat kita untuk membantu lebih ramai orang, kita Allah akan bagi kemudahan. Ya. Terima kasihlah Bang Pai. Memang jelas, sejelas-jelasnya, cuma tinggal kita mau apply ya nih. Ya, you kena tanya big why you apa? Big why tadi. Selagi kalau you tidak menangis, maknanya that is not your big why lah. Itu Stanford lah, Leslie Stanford yang bagi tahu. Founder Circle, dia berada di Founder Circle. Kerana dia bersama dengan Mark Hughes ni daripada awal. Dia yang membuka Canada. Bisnes Herbalife di Canada tu dialah yang pertamanya membukanya. So kita dapat cerita daripada mereka lah. Bagaimana struggle-nya. Dia pada hari yang pertama pun Leslie Stanford ni apabila dia sampai di Canada tu, dia hantar flyers dan sebagainya, panggil orang sampai 100, dia susun 100 kerusi dalam dewan dengan kawannya. Lepas tu yang datang seorang. Seorang saja yang datang masuk dalam dewan. Tapi yang seorang ni adalah satu diamond. Dia nampak kerana big why dia lebih besar daripada Leslie. Kepayahan dia tu lebih besar kerana masalah kewangan. Jadi bila dia keluar saja, Leslie berselisih dengan dia di booth telefon. Dia berkata, oh ini saya jumpa satu bisnes yang menarik, mari join. Jadi hari yang berikutnya dia bawa 20 orang, imagine. Dan ke 20 orang ini sign in. So imagine, seorang boleh bawa 20. Yang tadi kita hantar sampai 100, yang datang satu. Tapi yang satu ni boleh bawa 20. Kita tak tahulah, betul kan? Betul. Kalau kita mengharapkan, kita sekarang ni kalau biasanya kalau Ustaz Man pun cakap, dia ingin mencari diamond. Dia ingin mencari leader. Sebab leader ni bila kita lepaskan dia boleh buat sendiri semuanya. Sebab dalam Herbalife ni kita ni semua kena jadi leader. Mungkin daripada awal ni kita bukan leader lagi, tapi kita diasah untuk menjadi leader. Supaya satu organisasi tu di bawah kita tu boleh bergerak sendiri tanpa mengharapkan orang lain. Tapi platform kita masih sama, Herbalife. Satu platform kita TKO. Okey, Bang Wi. Ya, terima kasih. Soalannya. Semangat tu padu semangat. Terima kasih atas semangat tu Bang Pai. Sama. Okay. Ada lagi nak bertanya? Assalamualaikum, nak tanya. Ya boleh. Okey, baik. Nak tanya tentang tahap tangga supervisor kan. Okey. Target kita lepas supervisor mesti kita nak up lagi kan. Betul. Tapi bagi orang yang dia sekarang dah berada di 50%, tapi dia hanya sekadar Herbalife saja. Tak ada nak marketing up ni kan. Dan dia dalam nak up kepada, saya dengar cerita lah kan, orang cerita saya dengar ke, orang kata kalau tak sampai 4,000 poin setahun tu kan, dia akan turun kepada 42% kan. Ya, betul. 42% tu maksudnya dia kembali kepada bawah lah. 40% lah. Dia punya diskaun dia 40%. Okey, lepas tu tiba-tiba terniat pula nak ni balik. Tunjukkan balik kepada 50% tu. Bagaimana dia punya perjalanan? Sama juga, perjalanan yang sama. Kena ulang balik macam tu. Kena ulang yang sama juga. Sebab dia kena bekerja. Dalam Herbalife ni dia tak boleh relax. Dia sampai, kalau kita naik macam piramid sistem kan. Bila dia dah di atas, dia dah relax. Jadi dalam Herbalife ni kalau you relax, orang yang bawah you ni boleh potong you tau. Dia boleh naik. So dia tak semestinya menjadi seorang yang dormant, yang tak buat kerja dan orang bawah aja buat kerja kat dia. Jadi itu tak adil lah. Tak adil. So maknanya kita kena bekerja kuat lah. Kalau kita dah berfikir untuk menjadikan Herbalife ni sebagai platform kita,
Kita kena buat DMO seperti manalah yang kata kalau ikut presiden tim 10 dalam satu hari kena bercakap dengan 10 orang ataupun hantar 10 kepada WhatsApp atau kita pakai apa benda pun sekali lah DMO kita, sama ada kita pakai Facebook ke, kita pakai Instagram ke dan sebagainya. Kita kena buat marketing. Marketing tu kena ada, ataupun kita bercakap dengan 10 orang satu hari. So itu kena dijadualkan, ya. Biasanya dia jadualkan. Hari ni aku mesti cakap 10, dapat tak dapat itu cerita lain. Atau ini 10 orang aku mesti telefon 10 orang ni. Dapat tak dapat tu cerita lain. InsyaAllah mungkin daripada 10 tu dapat 1, daripada 100 tu dapat 2. Tak semestinya. Even macam Ustaz Man pun cerita, dia kadang-kadang sampai 100 orang pun dia dapat 1, kan? So maknanya bersama juga kalau kita buka kedai, kan? Kita buka kedai, orang masuk dalam kedai kita banyak. Kata kita buka kedai baju, orang masuk dalam kedai banyak, dia tengok belik dan sebagainya. Kita sebagai penjual, bila kawan ni nak beli, kawan ni nak beli, lepas tu dia keluar. Dia tak beli pun. So, tak ada sale lah. Begitu je sama dengan Herbalife. Maknanya kita kena buat marketing, kontak orang. Kalau kita tak kontak, tak tahu. Ataupun kita bercakap dengan orang. Saya pun bukan berani cakap dengan orang. Saya dengan isteri saya pergi ke pasar. Masa tu kita buat DMO, kita timbang orang, ya. Timbang orang dan ajak pergi kelab. Kita buka satu kelab di Beruas, di Beruas, Perak. Mana kita pergi sewa dan kita pergi ke pasar pagi tu, pasar pagi, timbang orang, Kak, timbang, kita ambil lah dia punya note semua, berapa dia punya berat badan, berapa fat dia dan sebagainya. Saya pun buat jugalah, bagi flyers dan sebagainya. Buatlah muka tebal, rasa tebal muka ni, kan? Kita tak biasa buat benda-benda yang macam ini, tapi kita terpaksa break the fear lah. Jadi Alhamdulillah dalam lebih kurang dalam 10-13 orang datang ke kelab kami. Tapi lepas tu dia PKP. Bila PKP, kelab 2 bulan aja bukanya. Kena tutup. Sudah tutup tu balik-balik di Seri Iskandar. Jadi dia itu dia punya kekangan lah. Tapi kalau kita cekal, kita usaha tak berhenti. Kalau saya tanya isteri saya nak berhenti ke buat apa, kata dia akan teruskan. Macam mana pun dia akan teruskan. Saya bagi support lah. Daripada situ support. Sebab tu saya kata tadi, Herbalife ni bukan saya yang buat, isteri saya yang buat. Saya bagi teknikal ni saya sukalah. Tentang teknikal ni saya suka. InsyaAllah kalau isteri saya dah 36,000 nanti saya berhenti, kan. Pension terus. So yang penting Syami ialah usaha tu kena ada lah. Kita kena ada jadual. Lepas tu kita bercerita pasal dream board, kan. Dream board ni menguatkan lagi apa big why kita, apa yang kita nak dalam hidup. Benda-benda macam ni. Supaya dia trigger dalam diri kita ni, terdetik pada aku kena usaha lebih sikit. So, kalau kita meniaga begitu juga, kan? Meniaga kalau you buat mengharapkan orang datang beli, even simple macam you jual apam balik, kan. Apam balik you kena sedap lah. Jadi orang beli, kan. Kalau tak cukup kacang, gulanya tak cukup dan sebagainya, sebab kita kena kurangkan gula, kan, dalam belah. Tapi sebab ceritanya nampak balik, kena buat yang sedap. Kalau yang kecil tu dia rangup dan sebagainya, kan. Kalau ada 2-3 kedai, kedai mana yang lebih baik, kita kena tengoklah diri kita dulu, diri kita, how we improve ourselves. So marketing kita macam mana. Begitu juga dengan kedai tadi, kita buka kedai baju, kan. 10 orang mungkin masuk, 1 orang je yang beli. So kita kena kedai tu kena open hari-hari. So hari-hari kena telefon. Samalah juga analogi dia, kan. Hari-hari kita kena cari lebih kurang 10 orang. Seolah-olah orang yang 10 ni masuk ke dalam kedai kita. Dia tengok aja, tak tahu lah. Bila terdetiknya hati dia terbuka nak masuk program kita, itu Allah punya kerja, bukan kerja kita. So kita doa je lah. Yang itu yang biasanya kita tengok 20% tu teknikal. Yang saya ajar hari ni tu, yang marketing plan ni 20% je. Yang lain yang 80% itu mekanisme lah. Jiwa kita, diri kita, tahajud kita, doa kita dan sebagainya. Yang itu je lah yang saya boleh cakap. Okey, terima kasih. Sama. Ada apa-apa lagi? Kak Zu nak cakap apa? Ada lagi kah, Kak Zu? Oh, Kak Zu tak ada apa-apa lah. Cuma bagi Kak Zu, kalau kita dah supervisor, di situ kita sebenarnya baru nak bermula.
Macam Kak Zul, join Herbalife, permulaannya bukan nak bisnes juga. Kita ada why Kak Zul sebab kesihatan. And then bila kita ada income, why not kita tak, mula kita dah dapat kesihatan, why not kita tak share kesihatan pada orang. So kita memberi value pada orang yang mungkin ada orang tu nak kurus, ada orang tu nak sihat, kita tak tahu. Bila kita dah ada income, why not kita share apa yang kita dapat, kita nak orang yang kita bawa tu pun ada income. Bila kita dah ada income lebih, kita nak value kita yang lebih tu, kita lagi ramai dapat. So kita nak orang lagi, maknanya organisasi kita dapat apa yang kita ada bersama-sama. Bila tu sebabnya bila supervisor adalah permulaan bagi Kak Azul. Sebab Kak Azul pun memula sebagai supervisor tak tahu apa-apa kat pasal marketing. Sebab masa tu Bang Pai pun tak study apa-apa pasal marketing. Kak Azul memang ikut Cikgu Siti dulu, langgar macam kata dari senior consultant, pergi success builder, pergi QP, pergi supervisor. So follow semua tu. Dekat situ barulah bila Kak Zul dah sampai world team pun masih lagi sebenarnya tak berapa faham lagi tentang marketing. Bila kita dah banyak pergi training, ini Kak Zul kata training kena pergi, sekecil-kecil training jangan miss. Contoh macam Lim buat kan, small group macam ni, kalau ajak semua masuk kan, under bawah Bawi, tak kisahlah bawa, sebab ilmu ni kadang kita tak tahu spark orang kat mana kan. Jadi maknanya bila kita dah nampak tu, kita pergi, Kak Zul pergi event banyak dengar. So bila especially macam sekarang kita ada dengan Bangi kan. Kak Bangi selalu cakap kita kena teachable. Kat situlah bermulanya kita nampak masa Kak Zul bila world team nak pergi active team, bagi Kak Zul susah. Ada benda kekangan tu. Jadi kita kena, rupanya kita bila kita nak dapat AWT ni, kita bukan kita. Kita kena dengan organisasi. So Kak Zul kata bila kita dah supervisor, itu baru kita bermula. So Bawi, kalau you are supervisor, itu baru bermula tau Bawi. You kena buat. Okay. Jangan pandang belakang dah. Macam cerita pula, jangan toleh belakang. Just terus ke depan. Bantu lebih ramai lagi. Alright, itu je share Kak Zul. Macam dalam ni, Kak Zul pun ada tim Kak Zul dalam ni yang join, alhamdulillah. So yang baru bermula just teruskan, yang dah ada supervisor kita aim lagi. Kita bukan aim untuk kita bantu lagi ramai orang. Yang nak just kita ni, yang tak nak tu tak apa, kita just bagi love dulu. Ada yang tak nak kan, dalam bulan ni tak semua orang nak macam kita. So yang tak nak kita just give value, kasih sayang dululah. Bila nak fokus pada bisnes, kita bawa sekali bersama-sama dalam event. Itu saja. Right. Okay, terima kasih Kak Azul. Semangat nih. Okay, go. Yeah. Thank you. Okay, ada lagi sebelum kita tamat, 10:30 sudah. Ada yang mau bekerja kan besok? Ada lagi kah? Anda tahu ada yang mau bertanya kah atau tidak? Kalau tidak, oh tidak bahkan? Emma tidak. Emma ada tanya? Kak Sadia? Emma kah? Emma ada? Amin Emma. Ada. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih Bapai. Penerangan yang sangat jelas. Sama. Okay, masa yang Kak Azul cakap tadi, supervisor ni adalah permulaan kita kan. Bila dah mula tu macam Impan dah, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah, dah masuk bulan 9 ni, masuk tahun ketiga bersama Herbalife. Macam Kak Azul juga, takkan berhenti. Walaupun seorang yang bersama kita, tapi kita akan teruskan perjuangan ni. Sebab kita punya misi ni sangat luar biasa kan. Kita bukan, sebab dia peluang kesihatan dan peluang kita bantu orang tambah pendapatan kan. Tak semua pekerjaan ada apa yang kita buat sekarang ni kan. InsyaAllah.
Itu je lah Kak. Terima kasih. Thank you. Okey, Thank you sama-sama. for Baik sharing. PTMA. Barangkali bolehkah saya petik Kak Sadia supaya dia sharing macam mana dia boleh upgrade Adiza jadi success builder baru-baru ni. Boleh Kak? Silakan. Sharing. Kita sebenarnya saya tujuan saya ni supaya semua tahu marketing plan, dan kita sudah nampak tadi marketing plan yang Bang Apai buat, dan baru-baru ni bolehkah kita share Abang Bang Pai atau Boleh, sila. okey, dan saya nampak dia punya kekuatan ialah cara dia menarik Kak Adiza tu, dia punya saya tidak tahu lah kan. Kadang-kadang orang ni ada istimewa dia sendiri, macam dia bercakap. Saya tidak pandai. Okey, silakan. Sedikit saja Kak. Jangan 10 minit kah begitu? Kak Sadia ni kalau dia bercakap dia tidak boleh berhenti. Sorry lah. Okay. Dah. Sebenarnya Kak Diza tu saya cerita pasal 35% dengan 42% saja. Sebab saya cakap dah boleh lama-lama kita di 25% ni. Sebab aku yang saya memang lama sudah di selama 3 bulan ke apa. Terlampau lama di 25%. Sebab saya dah nampak tu marketing plan sebelum ni. Sebab tengok badan sendiri saya di cermin kan, mau kasih kurus badan saja. Jadi tidak tengok tu marketing plan lah sebenarnya. Okay. Lepas tu berapa mau dibeli itu saja yang mau dipikir. Tapi bila kita tengok marketing plan, okay, bulan 4 tu bila nak nampak sudah marketing plan, sebab nak capai tu 35%. Itu kadang-kadang tak sampai itu 35%. Sebab sebelum ni saya memang ada buat MLM yang lain, tapi ingatkan sama saja, boleh accumulated kan. Jadi rupanya tak boleh tu. Satu kali baru dapat 500 BP tu kalau 35% kan. Jadi saya nak mau apa yang jadi dengan saya tu jadi dengan member di bawah saya kan. Jadi saya cuba terangkan lah. Rupanya bila saya terangkan, Kak, kalau 30% begini, 500 BP. Kalau kita mau capai ni 42, kita kena capai ke 25 lah, 2500. Okay. Jadi tapi kalau kalau sekiranya macam kalau saya nampakkan Deza melalui riset tu kan, kalau 30% begini, ini kakak kalau 42% begini, macam tu. Tapi sebelum tu saya memang tarik dia mula-mula 30% lah, okey, 30%. Tapi saya tercerita pula pasal yang 42% tu, sampai 42%. Bila saya cerita pasal 42%, dia macam nampak pula, daripada yang 35% ni begini, dia punya barang kan, baru berapa saja. Kalau 42% lagi banyak dia punya barang. Nampak dia nampak beza macam mana dia bukan rugi tahu. Dia dah dapat. Contoh. Dia yang dia takut terlepas. Kalau dia memang takut terlepas macam ni, memang kau kasih ngam lah sama dia, gitu kan, kasih ngam lah. Mana yang kakak rasa, lagi satu saya cakap memang dia yang decide, betul kan? Dia yang decide. Tapi saya kalau saya bercakap, saya macam memerintah sikit lah. Macam saya rasa bagus ini. Saya cadangkan ini, macam tu. Jadi kurang-kurangnya dengan cadangan kita tu mungkin dia boleh dia tahu yang apa yang terbaik
yang saya cadangkan ini terbaik untuk dia macam tu. Jadi kita dengan cerita kita cerita yang dia punya keuntungan yang dia akan dapat. Okey. Jadi itu yang mungkin dia nampak lah. Mungkin kan beza tu kan. Sayang mereka, saya cakap sayang mereka kalau kakak anda dapat ni dah dapat ni ke 42% ni macam yang sekarang ni dia fighting dengan dia kak 42% tetap kak. Macam tu. Ada bezanya. So kalau kakak anda buat ni 1,200 ni kejap 1,300 sudah kakak dapat. 1,300 ni kakak tinggalkan. Memang rugi ngam-ngam lah. Sebab akan jatuh pergi 35% tak balik. Kakak rasa kau mau 35% lagi kah? Jajab, aku mau kekal 42%. Macam mana? Terkejut pula. Terkejut pula dia macam cadangan saya tu diterimanya kan. Tapi alhamdulillah lah. Sebenarnya kalau kita nampakkan macam ada orang memang akan nampak nombor, betul kan? Ada orang mungkin dia nampak mau membantu saja, tapi ada orang memang nampak nombor ni sebagai satu yang kalau RM1 pun takut rugi kan. Memang boleh pakailah, kita tengokkanlah dia nombor macam tu. Sesuaikanlah dengan orangnya lah. Tapi memang saya cerita semualah apa yang abang cerita tadi tu kan, memang saya cerita tu yang kalau tidak cukup ni 25, jatuh balik 35%. Dia takut jatuh. Jadi bagus sekali lah daripada dan saya galakkan dia mencari macam member kan, supaya dia ada satu baseline yang kukuh lah untuk dia masa akan datang. Sebab bila saya nampak tu marketing plan yang abang Apai share yang bila tu yang kenapa aku besar ni? Kenapa aku besar ni mah? Mana? Okey, memanglah spotlight supaya ada orang aku bercerita, aku seorang saja ni. Ada mengapa aku suka. Okey, jadi kan kurang-kurangnya ada orang yang dengan aku bercakap. Okey, jadi bila apa sudah aku cerita tadi, pandai lupa, terkejut bila kamu membesarkan tu. Okey. Mama, suspend dia. Jadi kan jangan baca kayu di umur 52 ni ada simptom mana lain semangatnya. Tapi alhamdulillah lah, sebab bila saya cadangkan lagi 42% tu sikit lagi sayang ni kalau kakak rugi banyak, kiranya orang bukan kakak rugi lah, kakak dah rugi tapi kakak dah dapat. Contoh kakak dah dapat. Jadi jawab baguslah, cuba kirakanlah, dia cakap. Saya minta jugalah, mudah-mudahan saja Kak Adiza boleh capai ke 40% kekal tu, ataupun apa tu qualified producer kan. Itu QP itu macam mana yang saya mungkin akan berbeza lah dengan apa yang saya lalui dengan dia. Tapi apa yang special laluan fast track tu, saya cakap ini laluan fast track Kak. Jadi beli banyak barang bah. Jawab ini akak, ini berapa. Jadi alang-alang bagus kasih 1,000 lah. Macam tu. Jadi bila ada peluang macam tu, ceritalah dia apa yang sepatutnya lah. Okey. Tapi kita dah tahu kan mana yang berkenan di hatinya kan. Dia tengok-tengok macam tu saja. Tapi bila dia tahu apa kelebihan kekurangan, bila dia buat keputusan, insya-Allah. Jadi keputusan tu akan mihak kepada kita mungkin juga kan, kepada dia sebenarnya, tapi kepada kita pun ada juga lah sikit-sikit. Kurang-kurangnya dia adalah terlibat macam dengan saya yang kena pergi naik 2500 tu sikit-sikit kan. Rupanya terkejut juga. Alhamdulillah jugalah. Apa yang kejadian yang lalu tu kan sebenarnya mungkin nampak macam rasa rugi kan, berapa 3 bulan yang lalui yang berapa persen tu mah 25% tu kan sebenarnya
Itu memudahkan. Alhamdulillah, memudahkan lagi saya mau pergi ke supervisor. Saya bekerja juga. Saya terus tanya dengan Kak Lim ni, macam mana mau capai ni, berapa sudah ni, di screenshot dia kan, ni berapa sudah ni. Saat saya belajar marketing plan melalui macam tu. Saat saya mau apa bila begini, berapa lagi yang kurang, berapa perlu. Saya mau pastikan, benda ni akan ditanya nanti oleh saya punya member. Jadi saya perlu tahu dulu. Jadi bila saya tidak mau lagi lah perkara yang lalu diorang alami. Biar saya yang cerita dulu sama diorang. Diorang yang decide mau atau tidak mau. Terpulang sama diorang. Oke, terima kasih. Terapi sudah Kak. Terapi sudah. Assalamualaikum. Maaf kalau enggak aku take over ni sampai ni. Oke. Saya share lah kan macam mana. Boleh kan ni saya share Biswok tadi kan ada apa mau sebut sedikit kan. Saya cuma buka dan tak paparkan Biswok tu, dan itu yang saya bincang dengan CCM hari itu, CCM Azman Asma. Macam mana mau tahu macam mana mau upgrade orang di bawah kita. Sebab kita ni mesti upgrade orang yang ngam yang memang kita tahu dia boleh kita bantu untuk upgrade. Jadi kita gunakan tu Biswok lah. Tadi Kak Sadia sebut, ada tanya saya macam mana, berapa lagi sebab kita ni sebagai supervisor, sebagai leaders di atas, kita perlu tahu berapa BP, berapa volume point orang itu supaya dia tidak terlepas qualification. Jadi ini Bamwi sudah subscribe. Angkat tangan siapa yang sudah subscribe. Sudah 1, 2, 3, 4 orang. Emma belum kah? Sudah. Oke. Yang ini wajib kita sebagai leaders tahu. Bukan untuk kita tapi untuk kita bantu orang di bawah kita lah. Oke. Bolehkah saya share ataupun itu untuk next kita punya focus group. Sebab nanti takut Untuk next lah, kalau boleh dicadangkan next sebab tumpuan kita semakin layu. Oke. Jadi artinya kita ada siri kedua lagi. Sekiranya kita mau nanti kita bincang baliklah. Mungkin ini saya rasa orang yang sesuai untuk menayangkan Biswok ni ialah CCM lah, Ustaz Nuraz. Kan bolehkah? Nanti kita akan bincang dia untuk khas kita ataupun macam mana? Okey. Jadi Bang Apai pun sudah buat ucapan tadi, Kak Zu pun sudah buat ucapan. Okey. Ada siapa lagi yang mau ucapan? Tiada lah kan. Layu-layu sudah mata Bamwi pun sudah mau tutup tu. Jadi saya dengan ini dengan ini mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada semua kerana masih lagi bertahan sampai sekarang ini 15 orang. Walaupun kita sedikit tapi biarlah kita bermula dengan satu. Jim Rohn sebut kita mula 1 atau 2 itu cukup sudah. Tidak perlu ramai. Yang penting dia boleh kita bawa. Yang penting kita bermula 1 dan 2 itu sudah cukup, tidak perlu ramai-ramai. Nanti selepas itu baru kita akan bergeraklah. Apa-apa sajalah. Macam yang sekarang ni lah kan, kita cuma bergerak 1 dan 2 orang. Tapi kita boleh hadir di sini malam ini. Jadi sebelum kita tutup, okey. Saya takut mau menutup ni kalau ada apa-apa lagi. Jadi Abang Mapai ada lagi kah? Kena spotlight pula sudah ni. Tak ada apa-apa lagi. Nanti kalau ada lagi nanti kita boleh ulang tayang. Ya, okey. Sekarang semuanya mata pun sudah layu kan. Besok mau kerja. Betul. Okay. Saya mahu Puan Asmas bersama saya sebab kami tadi belum habis lagi foto grid tadi, kalau dia mau sambung lah nanti supaya dia jangan left lah. Okey, jadi kita habiskan sesi malam ini dengan tasbih kifarah dan surah wal asr.
Oke, itu saja. Assalamualaikum. Oke. Ya, terima kasih semua. Terima kasih Bapak, terima kasih Coach Azul. Nanti jumpa di Sabah, Bang. Yes, naik gunung kita. Esok Kak Zu cucuk second dose. Allah. Oh, tanya. Oh, itu Nasma. Okey, Nasma jumpa lagi. Baru nampak wajahnya. Okey, bye. Assalamualaikum. Salam.